Halo, Assalamualaikum. Bini nggak tak? Dengar. Ya, oke, Ja'an. Semua apa kabar? Kifahalakum? Tamam, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Udah makan dah? Ya. Ya. Oke, sekejap. Alright, sekejap. Alright. Alright, Assalamualaikum semua. Hai. Semua baik. Waalaikumsalam. Alright, saya share screen saya sekejap. Okay, alright semua. Hari ini kita practice mengguna hadha. Siapa tahu apa maksud hadha? Hadha ni untuk tak ada ta marbutoh di belakang ataupun untuk lelaki. Untuk lelaki, alright. Apa maksud? What does it mean? Ini. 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 So this. Okay. Tapi semua sebut hadha, hadha. Next kita belajar hadihi ya. Alright. Okay. Hadha. Hadha maksudnya? Ini. Ini. This. Ini. Okay. Betul. Alright. Ini. Okay. Ni apa? Ni bahasa Melayu ni apa? Yang ni ha? Rumah. Rumah. Yang ni? Masjid. Alright. Dalam bahasa Arab, rumah bahasa Arab apa? Siapa tahu? Hadza baitun. Baitun. Masjid dalam bahasa Arab? Masjidun. Masjidun. Okay, siapa tadi? Siapa yang cakap tadi tu? Qayyum. Bagus Qayyum. Mumtaz. Great job. Okay. Yalla, bismillah. Hada baitun. Can you repeat after me? Hada baitun. Hada baitun. Hada baitun. Hada baitun. Great job. Okay. Hada masjidun. Hada masjidun. Hada masjidun. This is a mosque or this is a masjid. All right. Siapa nak baca yang ni? Ah, siapa nak baca yang ni ha? Jap. Saya. Sekejap ah. Saya. Okay. Saya. Okay, siapa nak baca yang first ni? Saya. Saya. Okay, ramai. Okay, sekejap ah. Umar, Umar Firas. Umar Firas nak baca tak yang first ni? Okay, yalla. Hada baitun. Hada baitun. Mumtaz, great job. Alright, next one. Hada masjidun. Qayyum. Qayyum, cuba pronounce ini. Hada masjidun. Hada masjidun. Mumtaz. Alright, so hada maksudnya ini. Okay, so this is a house. Hada baitun. Ini rumah. Ini pula. Hada masjidun. This is a mosque. Or this is a masjid. Okay? Alright. Semua boleh faham eh? Boleh. Alright. Okay, let's move on. Kita practice lagi. Okay. Alright. Let's try this one. Apa ni? Ni dalam bahasa Melayu apa? Pintu. Pintu. Dalam bahasa Arab? Hadza babun. Babun. Okay. Dalam bahasa Arab, pintu adalah babun. Okay. Hadza babun. Taz. Okay. Next one. Hadza kitabun. Hadza kitabun. Okay, kitabun tu apa? Siapa tahu? Buku. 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 Alright, Mumtaz. Buku. Oh, yeah. Okay, next one. Repeat after me. Eh? Hada qalamun. Hada qalamun. Hada qalamun. Qalamun tu apa? Pen. Alright, next one. Hada miftahun. Hada miftahun. Miftahun tu apa?
Kunci. Alright. Next one. Hada maktabun. Maktabun tu apa? Meja belajar. Okay. Alright, good job. Next one. Hada kursiyun. Hada kursiyun. Okay, kursi is? Kursi. Alright. Next one. Hada sarirun. Hada sarirun. Sarirun tu apa? Katil. Katil. Okay. Alright. Okay, siapa nak try baca yang ni? Yang untuk pintu ni? Adik Koyum. Siapa nama? Lupa dah. Aish, Aish kan? Aish. Okay, Aish. Yalla. Hada babun. Hada babun. Yalla, one more time. Sekali lagi. Hada babun. Hada babun. Mumtaz. Barakallahu fiik. Alright, next one. Siapa nak baca next one? Koyu? Saya. Ah, siapa tu? Kasih. Yalla, kasih. Haza kitabun. Haza kitabun, mumtaz. Alright, next one. Siapa? Saya. Yalla, Qayyum. Haza qalamun. Haza qalamun. Haza qalamun. Mumtaz. Alright. Cinta. Cinta tu nama macam ni boleh? Cinta? Cinta ada tak? Ada. Yalla cinta. Hada miftahun. Hada miftahun. Mumtaz. Hada miftahun. Alright. Widad. Ah, sekejap. Yalla, Widad. Widad. Yalla. Widad ada? Okay. Ada. Alright, yalla. Hada maktabun. Hada maktabun. Hada maktabun. Mumtaz. Okay. Mumtaz. All right. Let's see. Saya. Siapa tu saya? Auni. Auni. Okay, Auni, yalla kursi, yalla. Hada kursiyun. Hada kursiyun, Mumtaz. Siapa lagi? Saya. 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 Aisyah. Aisyah ada tak? Hah? Ashirah ke Aisyah? Sorry. Jap. Siapa tu? Jap. Alamak hilang pula dia. Okay, tak apalah. Okay, next one. Qasir. Qasir tadi ada adik nama Ashirah kan? Ashirah ke Aisyah? Hah? Ada yang dua adik-beradik tu. Adik saya nama Cinta. Ah, ada yang lagi satu seorang lagi tu. Tudung biru. Farisha. Farisha. Yalah Farisha, yang last ni. Boleh tak? Azza. Sarirun. Sarirun. Hada sarirun. Sarirun. Alright. Let's practice one more time untuk yang tak dapat terus baca tadi. Okay. Siapa tu? Fatima. Siapa? Fatima. Fatima, yalla Fatima. Fatima boleh baca yang ni tak? Yang ni ha. Hadza kitabun. Hadza kitabun, mumtaz. Alright, next one. Siapa tu? Diana. Saya. Diana. Ya.
Okay. Alright, sekejap. Okay. Kasih dah. Andra, Andra dulu lah. Okay, Andra. Cuba baca yang ni. Yalah, Andra. Hada. Hada qalamun. One more time, please. Hada qalam. Mumtaz. Alright. Next one. Azrul. Azrul Hamza. Ada? Baik. Ada tak Azrul? Ada? Okay, siapa tu? Wafi. Wafi. Okay, Wafi nak baca dulu. Alright. Wafi. Boleh baca yang ni tak? Yang... Okay. Yang ni, ha. Yang ni. Ni baca tak? Ya. Ada kursi. Kursi yun. Kursi. Kursi yun. Alright, Mumtaz. Next one. Siapa lagi? Siapa tu? Yalah, Sarah. Sarah, tolong baca. Yang ni boleh tak? Let's. Alright, yalla. Hada sarirun. Hada sarirun. Mumtaza. Barakallahu fiik. Alright, next one. Siapa lagi yang belum? Liana. Liana? Ya. Ya, siapa tadi? Liana? Janna. Liana. Janna. Janna. Ha. Okay, Janna. Alright. Janna, tolong bacakan yang ni. Can you read this for me? Lagi kita sapa kita tak debar. Tak debar kita pergi dengan ilu. Eh? Yalah, hadha miftahun. Hadha miftahun. Mumtaza. Alright. Siapa lagi yang belum try lagi? Yalah. Yeah. Siapa? Delisa. Elisha? Oh. Elisha. Oh. Lisa? Delisha. Delisha. Ha. Alright, Delisha. And Delisha tolong bacakan yang ni. Ada. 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 Yalla, hadha kitabun. Hadha kitabun. Kitabun. Alright, Mumtaza. Alright, semua dah ke? Nak make sure semua dah baca. Bapak siapa? Umar belum. Umar? Fatima. Fatima belum? Alright, Fatima. Fatima, tolong bacakan yang ni. يلا هذا مكتب يلا فاطمة يلا فاطمة يبا تشينيتا يلا يلا بسم الله هذا هذا مكتب مكتب هذا مكتب مكتب alright ممتازة alright دعين سمو alright سمو ده فاهمة Yeah. I'm gonna read this one more time. Semua dengar betul-betul lah. Ni okay ke kena dekat sikit? Ni okay tak? Okay. Okay eh? Boleh nampak ah? Boleh. Yalah, bismillah. Okay. Repeat after me, okay? Okay. Hada babun. Hada babun. Right. Hada kitabun. Hada kitabun. هذا قلم
Haza. Haza miftahun. Haza miftahun. Haza maktabun. Haza maktabun. Good job. Haza kursiyun. Haza kursiyun. All right. Haza sarirun. Haza sarirun. All right, mumtaz. Barakallahu fiikum. Okay, two. Last one. Yalla. Haza baytun. Haza baytun. Haza masjidun. Haza masjidun. Okay. Semua dah hafal tak? Dah hafal tak? Dah. Okay. All right. Boleh ingat tak yang ni? Boleh ingat tak semua boleh. Ni? Boleh. Are you sure? Boleh. Sure. Okay. Yang lain? Yang lain boleh? Boleh ingat tak yang ni? Bayam. Belum. Belum eh? Alright. Okay, tak apa. Siapa yang dah ingat ni? Siapa dah ingat semua ni? Boleh angkat tangan. Yalah. Oh, turn on your camera. Yalah, turn on your camera. Wafi. Wafi, okay. Sekejap eh. Sekejap eh. Okay, semua, can you turn on your camera, please? Can everyone turn on their camera for me, please? Yalla, Qasif, Fatma, Umar, Adhiya. Okay, siapa yang dah hafal yang tadi tu? Saya. Siapa yang ingat? Angkat tangan. Yalla, angkat tangan. Wafi. Dah ingat? Alright. Okay. Alright, let me see. Kursiyun. Ah, mantas. Kursiyun. Kursiyun tu apa? Kursi. Alright. Okay, yalla. Now, I'm going to ask the question. Sekarang saya nak tanya soalan. Okay, I'm going to say ma hadha and then you tell me what I'm holding, okay? Boleh semua? Boleh. Tak ada seri gambar ni. Okay, sekejap. Eh? Okay, yalla, bismillah. Ma hadha? Kitabun. Kitabun. Siapa cakap hadha babun tadi? Hadha kitabun. Yalla. One last time. Together. Hadha babun. Bukan. Kitabun. Okay. Hadha kitabun. Hadha kitabun. Kitabun tu apa? Buku. Alright. Good job. Terima kasih. Ma hadha? Hadha kolamun. Hadha kolamun. Kolamun. Pen. Okay, apa maksud dia? Ini pen. Pen. Let's see what else do I have. Hadha kolamun, ini pen. Pen. Okay. Ma hadha? Belum betul. Oh, jap. Ah, hadha kursiyun. Hadha kursiyun. Kursiyun. Apa maksud kursiyun? Kursi. Alright, mumtaz. Yalla. One more. Okay. Tak nampak dah. Okay, apa? Ya, ma hadha? Hadha miftahun. Ini kunci. Hadha miftahun. Ini kunci. Mumtaz. Alright. Great job. Okay, sekarang saya nak share screen yang tadi. Ya? You saya? Ada orang panggil ke tadi? Ada?
All right. If you have any questions, just ask me. Okay. All right. Okay. I'm going to screen share this one more time. Okay. I'll give you about 10 minutes. Saya nak cuba kursi. Okay. Sekejap. Siapa tadi? Cinta dengan apa tu? Cinta. Nak cinta? Alright, siapa tadi? Siapa yang nak try tadi? Saya dah hafal. Dah hafal lah. Tapi ada seorang tanya dia nak saya try. Saya tak hafal lagi. Okay, tak apa, tak apa. Tak apa. Alright. Okay, I'm gonna give you 15 minutes. 15 minutes okay tak? Okay. Okay tak? Okay. 15 minit okay. Okay. Alright, hafal. Hafal ni. Cuba hafal. Kalau tak hafal tak apa, tak apa. Kalau tak, tak dihafal tak apa. Kita try. Okay, kita cuba. Alright semua? Okay tak semua boleh tak? Boleh, boleh. Okay. 15 minutes, 15 minutes. Alright, okay. Alright, 15 minutes from now. Yalla, bismillah. Haza miftahun. Haza maktabun. Haza kursiyun. Haza sarirun. Bunyi siapa? Kawan lah. Alright, apparently nenek saya pun dia tengah tengok kelas kita ni. Okay, semua boleh cakap hi cik, boleh tak? Say hi cik. Hi. Dekat assalamualaikum. Cik apa khabar? Assalamualaikum. Alright, thank you semua. Alright. Semua dah? Ada yang belum? Dah, Ustazah. Ada yang belum ke? Angkat sebut. Poyum okey tak? Poyum okey? Okay, alright. Let's start. Okay, let's go through this one more time. Okay, kita baca ni one more time. Alright? Okay, yalla, bismillah. Repeat after me, okay? Sorry. Yalla, one more time. Hold on. Repeat after me, okay? Yalla, one, two, three. Hadha babun. Hadha babun. Good. Hadha kitabun. Hadha kitabun. Buku. Hadha qalamun. Hadha qalamun. Pen. Hadha miftahun. Hadha miftahun. Kunci. All right, great job everyone. Hadha maktabun. Hadha maktabun. Meja belajar. All right. Hadha kursiyun. Hadha kursiyun. Kursi. All right, great job. Next one. Hadha sarirun. Katil. Alright, ni dua ni lupa ni. Okay, Allah. Hadha baitun. Hadha baitun. This is a house. Muntaz, yalla. Next one. Hadha masjidun. Hadha masjidun. This is a mosque. This is a mosque. Ataupun this is a masjid. Alright, ni boleh cakap this is a masjid je sebab mosque dia masjid dari dalam bahasa English lah.
Alright? Alright. Semua dah boleh, eh? Yeah. Alright. Okay. Time for our little pop quiz. Semua dah ready? Sudah. Alright. I'm going to stop sharing. Okay, let's see. Qayyum. Ya, Qayyum. Ma hadha? Qayyum, eh? Yalla, ma hadha? Hadha kitab. Hadha kitab. Great job. Mumtaz. Great job, Qayyum. All right, next one. Okay, let's see. Auni. Auni. Hello, Auni. Yes. Yalla. Ma hadha? Hadha qalamun. Hadha. Yalla. Next one. Ini kita guna gambar je lah sebab saya tak ada. Okay, jap eh. Mumtaza, can I try one time? Auni ke tu? Yo. Alright, Auni. Ma hadha? Okay, tunggu jap. Okay, ma hadha? Hadha kursiyun. Mumtaza, hadha kursiyun. Okay. Alright. Umar, Umar ke tadi tu? Cinta. Cinta? Alright, Cinta. Yes, can I try? Sure. Ma hadha? Miftahun. Yalla. One more time. Hadha miftahun. Hadha miftahun. Miftahun to apa? Kunci. Kunci. Good job. Alright. Next one. This is an easy one. Okay. Muhammad Al-Amin. Muhammad Al-Amin ada tak? Ada tak Muhammad Al-Amin? Tak tahu. Okay, tak apa, tak apa. Alright, let's see. Ah, Muhammad Al-Amin ada kan? Ada tak Muhammad Al-Amin? Ada. Ada? Ada tak? Can I try one more time? Alright, one more time, Cinta. Okay, depan ni ya. Sekejap ya. Yalla, Muhammad Al-Amin. Let's see. Ma hadha? Ma hadha? Yalla, ma hadha? Nampak tak? Hadha babun. Hadha babun. Taz. Great job. Okay. Let's see, next one. Okay. Sekejap. Alright. Let's see. Nur Batisha. Nur Batisha? Okay. Ma hadha? Ma hadha? Maktabun. Maktabun. Yalla, ma hadha? Maktabun. Maktabun. Hadha maktabun. Alright, mumtaza. Yalla, ja'a cinta. Kita try yang lain je. Widad. Hai, Widad. Yalla, Widad. Alright, ma hadha? Ini siapa? Ini siapa? Mike, Mike, we did, Mike. Excuse me. Mahada. Hada sarirun. Taza. Yalla ya. Yalla. Cinta. Cinta, yalla. One more. Yes, teacher. Ma hadha? Hadha baitun. Hadha baitun. Okay, Jannah. Jannah ada tak Jannah? Jannah ada tak? Ada? Ada. Yalla Jannah. Ya Jannah. Ma hadha?
يلا ما هذا؟ كجاب. مسجد. ممتاز. Sampai cakap masjid yang tadi tu. Good job, Adihiyah. Alright, yalla Jannah, ma hadha? Yalla. Hadha masjidun. Taza, great job. Alright, next one. Yeah? Siapa? Qasih, Qasih. Jangan Qasih. Okay. Qasih, ma hadha? Ma hadha? Haza kitabun. Ini buku. This is a book. Great job. Okay, siapa lagi? Siapa lagi nak try? Aish. Yalla, Aish. Aish. Sekejap, Wafi. Aish, ma hadha? Yalla, Aish. Aish. Aish, ma hadha? Qayyum, yalla Qayyum ataupun Aish. Yalla, ma hadha? Ni banyak-banyak, ni jomi, ni jomi. Boleh. Yalla, Aish or Qayyum? Yalla, one of you. Ni apa ni? Ma hadha? Ni bagi risau kamu. Yalla, okay, siapa nak jawab? Ma hadha? Saya, Kasih. Saya, Kasih. Okey, jap. Wafi. Wafi, Kasih. Wafi ada tak? Amin. Jap, Wafi ada tak? Saya. Haza Kolamon. Saya. Good job. Siapa tu? Siapa yang cakap tadi? Saya. Auni ke? Ya. Minta saja, ya. Alright, sekejap. Nanti, saya. Nanti, nanti say your name as well. Lah. Saya, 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 saya pun tak. Saya kasih. Okay, sekejap. Saya kasih. Sekejap. Alright. Okay, sekejap. Saya makan. Yalla. Siapa saya tadi? Saya kasih. Kasih tak ada tadi. Okay, sekejap. Punya nampak sikit. Punya nampak nampak. Okay. Wafi. Wafi ada tak Wafi? Ya. Ya. Yalla Wafi. Ma hadha? Nampak teacher. Nampak tak? Nibun. Nibun. Hadha. Hadha. Nibun. Hadha baitun. Hadha baitun. Hadha baitun. Alright, Mumtaz. Alright, good job. Qasih yang ada tiga beradik tu. So Yasin lupa je nama. Siapa? Siapa nama? Qasih. Qasih. Okay. Qasih juga. Okay. Alright. Alright. Mahad. Oh, lama. Sekejap. Alright. Jom, jom, jom. Sorry, sorry. Alright. Mahad. Mahad. Maktabun. Maktabun. Mumtaza. Let's see. Auni dah tadi. Can I play one more time again? Alright, just hold on a second. We want to make sure everyone gets their turn. Auni dah. Ha? Alright. Siapa lagi ya? Farisha. Farisha? Alright, Farisha. Ja. Yalla Farisha. Ma hadha? Hadha kitabun. Kitabun. Alright. Apa maksud dia? Buku. Ini buku. Yalla. Mumtaza. Alright. I try one more time. You'll have your turn. You'll have your turn in a bit. Sekejap. Alright. Nur Naili. Nur Naili ada? Ada tak Nur Naili? Nur Naili, ada tak? Teacher, dia baru masuk tadi. Oh, baru masuk tadi ya? Yeah, new student.
Mr. Okay, hi Nurnelly. Adita, can you turn on your camera for me? Or maybe just turn on your mic? Hi Nurnelly. Hi. Assalamu alaikum. Hello. Can you tell me, can you introduce yourself for me, please? Nama saya Nurnelly Farhan. Nurnelly Farhan. How old are you? 11 tahun. 11 tahun. All right. Can you tell me what this is? Ma hadha? Do you know what this is in Arabic? Not. No? Alam. Okay, can someone help us out here? Yalla, ma hadha? Saya. Yalla, everyone. Yalla, everyone. Saya. Saya. Hadha qalamun. Yalla, everyone. Yalla, everyone. 1, 2, 3. Yalla, 1, 2, 3. Ma hadha? Hadha qalamun. Hadha qalamun. All right. Hadha qalamun. This is a pen. Got it? Nur Naili? All right. Yalla, let's move on. Ke ada yang belum try lagi? Ada tak yang belum try? Okay, Cinta. Okay, I'll give you one more chance. Yalla. Bidaan, Cinta? Okay, ada yang belum try lagi ke? Widad, mana Anshu? Saya. Okay, sekejap. Okay, sekejap. Yalla, Cinta, one more time. Last. Yalla. Mahadha. Hadha sarirun. Mumtaza, hadha sarirun. Me, one time. Siapa tu? Auni ke? Yalla Auni, one more time. Ma hadha? Yalla, ma hadha? Hadha. Hadha sarirun. No, not sarirun. Miftahun. Miftahun. All right. Yalla Qayyum. Yalla Qayyum, one more time. Okay, let's see. Ma hadha? Ma hadha? Hadha kitabun. Mumtaz. Yalla Ayish. Yalla Ayish, come on. Ma hadha? Qalamun. Yalla Ayish. هذا قلم ممتاز. Alright. أدحية رتاع. يلا أدحية. وينك؟ من أدحية؟ من؟ يلا أدحية يلا. Alright. ما هذا يا أدحية؟ ما هذا؟ يلا أدحية. كتاب ممتاز. Sara. ممتاز. Sara, ada tak? Ya, saya. Alright, Sara. Ma hadha? Jawab. Okay, ma hadha? Okay, yalla, ma hadha? Salam, Pak Ustazah. Cermin, Kak. Cermin. Babun, pintu. Babun. Alright, mumtaza. Yalla, Andra, yalla. One more time. Let's see. Alright. Teacher, can I try one more time? Siapa tu? Pasir, okay, sekejap. Yalla, ma hadha? Ya, Andra. Yeah. Yalla, Andra, ma hadha? What is this? Apa ni? Ma hadha? Yalla Andra, yalla. Yalla Andra. Ya Andra. Ma hadha? Yalla, ma hadha ya Andra? Ma hadha? Hadha mistahun. Mumtaz, barakallahu fiik. Siapa tadi nak try one more time? Kasi, alright, kasi. Boleh nampak tak kali gini? Ma hadha? Ma hadha, ma hadha.
Haza maktabun. Yalla kasih. Haza maktabun. All right, Umtaza. Let's see. Ada nama Patricia tak? Sorry. Nur Patricia? Okay, yeah. Nur Patricia, one more. All right. Now tanpa gambar, eh? Right? Bidun asur. Asur. Okay, yeah. Okay, without the picture. Okay, how do I say this is a pen in Arabic? Yeah, Nur Patricia. Hadha qalamun. Hadha qalamun, mumtaza. Qayyum, macam mana nak cakap ini buku? This is a book dalam bahasa Arab. Hadha kitabun. Mumtaz, great job. Let's see, siapa lagi? Cinta, yalah Cinta. How do I say this is a desk ataupun this is a table dalam bahasa Arab? Ini hadha maktabun. Hadha maktabun. Mumtaza. Alright. Hadha maktabun. Alright. Qasih. Yalla Qasih. Yes. No. The other Qasih. Qasih yang pakai cimata tu. Yalla Qasih. How do you say this is a key? Kunci. This is a key. In Arabic. Mike muted. Haza miftahun. Miftahun, great job. Yalla Fatma. Fatma. How do you say this is a bed? Ini katil. Dalam bahasa Arab. Macam mana? Yalla, this is a bed. Ya Fatma. Fatma, ada tak Fatma? Okay, tak apa. Kalau tak ada, tak apa. Alright. Qasih Ashira, how do you say this is a house in Arabic? Haza baitun. Haza baitun. Ini rumah. Ini rumah, Mumtaza. All right, and last, me, Auni, yalla, Auni. Keep forgetting about you, astaghfirullah. Okay, Auni, how do you say this is a chair in Arabic? Haza kursiyun. Haza kursiyun. All right, siapa lagi yang belum? Nak make sure semua dah jawab. Aishda, Andra, one more time, Andra, yalla. Andra, how do you say this is a book? In Arabic. Ini buku. Haza kitabun. Haza kitabun. Mumtaz. Yalla, we did. How do you say this is a house? Haza baitun. Okay, good job. Yalla, we did. Baitun. Haza baitun. Mumtaz. Nur Nelly. You want to give it a try? Yes. All right. How do you say this is a masjid in Arabic? Haza masjidun. Good job, Adhiya. Good job. Yalla, Nunaili, can you answer that? This is a masjid. Napa ni? Haza masjid. Good job, Nurnaili. Umar Firas. Yalla. Umar Firas. How do you say this is a chair in Arabic? Haza kursiyun. Haza kursiyun. Mumtaz. Okay, Ja'a. Want to make sure everyone gets a chance. Siapa lagi ya? Siapa belum? Fatma. Yalla, Fatma. How do you say this is a book in Arabic? Yalla. Ini buku dalam bahasa Arab. Apa? Kitabun. Yalla. Yalla, Fatma. Come on, Fatma. This is a book dalam bahasa Arab. Yalla.
buku dalam bahasa Arab? Kitabun. Alright, kitabun. Mumtaz, Adhiya. Yalla, Fatma. Yalla, Fatma. Ma hadha? Hadha? Yalla, Fatma. Fatma. Yalla, ma hadha? Ma hadha? Hadha kitabun. Hadha kitabun. All right, can you say that for me, Fatma? Can you say hadha kitabun? Yalla, Fatma, say hadha kitabun. Hadha kitabun. All right, Fatma, Fatma boleh? Can you say it for me, please? Fatma. Hadha kitabun. All right, Mumtaza. Great job. All right. All right. Okay, now, Les. I'm going to share my screen again. Okay, tak apa, tak apa. Kita move on. Nanti, siapa yang belum baca tadi? Siapa? Can you say your name, please? Farisha. Farisha. Faris, lagi siapa lagi yang belum tadi? Siapa? Siapa? Oh, okay. Okay, tak apa, tak apa. Alright, kita move on je. Ha? Alright. Ya Allah, boleh nampak tak ni? Boleh nampak skrin tak? Boleh nampak skrin tak semua? Boleh. Alright. Boleh. Everyone? Ya Allah, everyone. Boleh. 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 Okay. Alright, alright. Great job. Okay, good. Okay, now we only have 10 minutes left maybe. Kan? Berapa minit lagi? 5 minutes, 10 minutes. Okay, tak apa. Make sure everyone has their camera turn on. Ya Allah, semua buka kamera. Yalla, yalla, camera, camera, yalla. Alright, semua dah ada? Okay. Cekalah saya guna pen. Sekejap, eh. Okay, boleh nampak kan? Ni, saya conteng ni. Boleh, eh? Boleh nampak, eh? Alright. Yalla. I'm going to say mahada and then you're going to respond, okay? All right. Yalla, bismillah. Say bismillah, everyone. Say bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mahada. Mahada babun. Haza babun. All right. Mahada. Hadha kitabun. Mumtaz. Yalla, moving on. Ma hadha? Hadha qalamun. Hadha qalamun. All right. Ma hadha? Hadha miftahun. Miftahun. All right. Good job. Good job. Yalla, next one. Ma hadha? Hadha maktabun. Maktabun. Mumtaz. Yalla, ma hadha? Hadha kursiyun. Kursiyun. All right. Okay, last one. Ma hadha? Hadha sarirun. All right. Now I'm gonna padam ni. Okay, sekejap, eh? It's going to take a while. Oh, dia tahu dah. Alright. Padam, padam. Okay, padam. Alright. Okay. Yalla. Okay. Sekejap, eh? Siapa yang belum tadi? Siapa yang belum tadi? Angkat tangan. Yang belum baca tadi? Angkat tangan. Yang belum try tadi? Angkat tangan. Okay. Alright. Qasih, siapa nama adik?
Farisha. Farisha, yalla ya Farisha. ما هذا؟ ما يلا ما هذا؟ هذا مفتاح ممتازة. Right, great job. سبب لقيا. فاطمة فاطمة رتا فاطمة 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 رتا يلا يا فاطمة. Okay, يلا فاطمة. ما هذا؟ Okay, ما هذا؟ هذا كرسي. Okay, فاطمة بلي, can you say هذا كرسي for me؟ يلا ما هذا؟ يلا فاطمة, can you turn on your mic for me, please? Haza kursi. All right, great job. That's fine. All right, let's move on then. Okay. Ayish. Yalla Ayish. Ma hada. Maktabun. Good job. Yalla Ayish, ma hada. Yalla. Can you say that one more time? Say hada kitabun. Sorry. Hada maktabun. Okay, one last time. Yalla, one more time. Yalla, hada maktabun. Hada maktabun. All right, great job. Yalla, ya Umar. Ya Umar. All right. Okay, sekejap. Umar, can you read this one for me? Okay, jap, kita padam dulu jap. Okay, jap. Jap. All right. Okay. Yalla. Umar, can you read this for me, please? Yang ni dengan yang ni. Boleh tak? Boleh. Yalla, Umar. Yalla, bismillah. Haza babun. Haza kitabun. Okay, good job. Haza qalamun. Haza qalamun. Mumtaz. Thank you, Umar. Yalla. Me. Yeah. Yalla qasih, yalla qasih. Next line, yalla. Saya. Kasih apa, Saza? Qasih Shira, sorry. Yalla qasih Shira. Okay, this one, and this one. Okay. Alright, qasih Shira. Haza qalamun pen. No, this one, this line, here. Miftahun maktabun and kursiyun. Oh, okay, sorry. No problems. Haza mistahun. Haza maktabun. Haza kursiyun. Mumtaza. All right, next. Next, Auni. Auni, read the Auni. Yes. Yalla, Auni. Can you read maktabun, kursiyun, and sarirun for me, please? Okay. All right. Haza maktabun. Haza kursiyun. Haza sarirun. Mumtaza. Yalla ya Adhiya. Adhiya. Yalla Adhiya. Can you read babun, miftahun, and sarirun for me, please? Yalla. Boleh baca tak yang ni? Pintu, kunci dengan katil. Yalla Adhiya. Yalla. Boleh. All right. Go on. Pintu kunci dengan katil. Yalla. Hada babun. Hada miftahun. Hada sarirun. Mumtaza. Great job. Yalla ya Nur Patricia. Yeah. Okay, can you read buku apa ni, meja dengan katil? Uh,
Haza kitabun. Haza. Haza. Major. Misa. Misa. Haza. Maktabun. Haza maktabun. Okay, in Katin. Haza sarirun. Haza sarirun, mumtaza. Ya, Widad. Widad. Yalla, Widad. Can you read babun, kursiyun, and sarirun for me, please? Haza babun. Haza kursiyun. Haza sarirun. Mumtaza, great job. Ya, Widad. Qayyum. Qayyum. Can you read qalamun, miftahun, and kursiyun for me, please? Hada qalamun. Hada qalamun. Kita. Hada qalamun. Hada miftahun. Hada kursiyun. Kursiyun. All right, Mumtaza. Azrul Hamza. Azrul Hamza. Yalla. Sarah. Wafi. Sarah and Wafi. Okay, Sarah and Wafi. Sama-sama baca ni. Kitabun. Okay, kitabun. Maktabun and sarirun. Okay? Yalla. Dua-dua. Okay, yalla. Hada kitabun. Hada. Kitabun. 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 Okay. Hada maktabun. Hada maktabun. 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 Bukan mik. Maktabun. Maktabun. Okay. Right, last. Hada sarirun. Last. Hada sarirun. Hada sarirun. Mumtaz. Okay, great job, you two. Cinta and... Hello, Cinta. Cinta and... siapa? Auni. Auni dah kan tadi? Okay, yeah, sure. Okay, can you two say... qalamun, maktabun, and miftahun? Yalla. Haza qalamun. Next. Haza miftahun. Next one. Haza maktabun. All right, Mumtaza. Okay. Okay, three more. Yalla, three more. Siapa lagi nak? Yalla. Andra. Siapa tu? Andra. Andra. Okay, Andra. Andra and Ayish. Yalla, Andra and Ayish. Okay? Can you two read kitabun? Alamak, siapa ni? Siapa ni? Okay, tak apa lah. Okay. Kitabun, qalamun, and miftahun for me. Yalla. Hada kitabun. Andra and, Andra and Ayish. Yalla, Andra and Ayish. Yalla. Okay, all right, all together. Hada qalamun. Hada qalamun. All right. Okay, last one. Yalla, Ayish and Andra. Hada miftahun. Miftahun. All right, one more time. Hada miftahun. Hada miftahun. All right, Mumtaz. All right, next one. Lagi dua orang ni. Yalla. Two more pairs. Let's see. Okay. Siapa lagi? Siapa lagi? Yalla. Siapa lagi? You nak try? Muhammad Al-Amin. Siapa cakap saya tadi? Qasih. Yalla, Qasih. Okay, Qasih and Okay, Qasih je lah. Tak apa. Yalla, Qasih. Can you read
This one, qalamun and maktabun for me, please. Haza babun, haza qalamun, haza maktabun. Okay, yalla, one more. Siapa lagi? Seorang lagi. Seorang lagi. Me. Saya. Siapa cakap me tadi? Siapa cakap me tadi? Auni. Yalla, Auni. Yalla. Can you say kursi? With qasi? Qasi Ashira. All right, with qasi Ashira, yalla. Auni and qasi Ashira. Can you two say kitabun, maktabun, and sarirun for me, please? Okay. All right, one, okay. Two, three, go. Haza kitabun. Okay, next one. Haza maktabun. All right, next one. Haza sarirun. All right, Mumtaz. Great job, everyone. Give yourself a round of applause for yourself. Yalla, everyone. All right. Okay, yalla. All right, before we go, let's do a little muraja. Okay, let's do a little review on what we learned sebelum ni. Okay, kita muraja'ah balik apa yang kita belajar sebelum ni. Okay, semua boleh? Yes, of course. Okay. How to say how are you in Arabic? Yalla. How are you? Kaifa haluka untuk lelaki, kaifa haluka untuk perempuan. All right, great job. Yalla, how to say what is your name? Kita baca tu. What is your name? My name untuk lelaki, my is untuk perempuan. All right, great job. Ma ismuka wa ma ismuki. All right. How to say? All right. Okay. How to say my name is Afrina? How to say my name is Afrina? It's me, Afrina. It's me, Afrina. Afrina. It's me, Afrina. Okay. All right. All right. That is all for today. Did you guys have fun? So not bad. Yes. Yes. All right. Okay. Insyaallah next class kita hari Khamis kan? Khamis. Yes. All right. All right. I'll see you guys on our next class. Okay. All right. Bye. Thank you, Assalamualaikum. Thank you, Assalamualaikum. All right. Goodbye. Bye. Bye. Goodbye, everyone. Thank you. You're welcome. Thank you for coming. China. Thank you. Okay, yalla, bye. Assalamualaikum, everyone. Have a good one. Yalla, bye.